Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah pengajian rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian pada hari ini insya-Allah taala dalam kitab Umdatus Salik dan kita masih berada di dalam uh, bab yaitu bab zakat dan pada minggu yang lepas kita sedang berbicara berkenaan dengan zakat emas dan perak dan uh, akhir sekali kita berbicara berkenaan dengan zakat bagi uh, barang kemas uh, maka kita mengatakan tidak diwajibkan zakat bagi barang kemas melainkan kalau sekiranya ia berlebihan daripada adat wanita yang berada dalam sesuatu suatu tempat tapi kalau sekiranya seorang itu membeli emas ini kadar yang biasa yang dipakai oleh wanita-wanita di tempat uh, tersebut maka tidak diwajibkan zakat bagi barang kemas. Tapi selain daripada barang kemas kalau berkenaan dengan emas, uh, begitu juga uh, wang kertas ini yang kita menggunakan, ia balik ini kepada harga emas ya. Uh, maka dibalik balik ini kepada 1 gram ini berapa dolar Singapura, maka uh, nisab ini bagi emas dia adalah 85, 85 gram. Jadi uh, lain negeri lain ini nisab mereka disebabkan uh, yang ini mata wang ini yang berbeza maka di Singapura ini kita kali uh, harga emas ini ikutkan ini kepada Krem, ini kepada 85 itu kita akan mendapatkan nisab bagi bagi wang kita uh, dan harga emas ini disebabkan ia berubah daripada satu masa ke semasa yang lain itu sebab kita lihat uh, ini perubahan ini yang ada pada perubahan yang ada pada nisab jadi hari ini mungkin nisab ada sedemikian besok ini mungkin nisabnya lain Ini semua disebabkan harga emas ya. Harga emas ini berbeza Kadang-kadang harga emas ini naik Kadang-kadang harga emas harga emas turun ini dan dan sebagainya Jadi hari ini insyaAllah kita akan masuk ini kepada zakat perniagaan uh, Yang mana penulis ini mengatakan Babu zakatil arud Bab ini zakat ini bagi arud Al-arud ini dia adalah barangan bagi perniagaan Yang ini misalan Kalau sekiranya kita jual baju misalan Baju ini dikirakan sebagai arud tijar kita dia adalah barangan bagi bagi uh, bagi ini perniagaan. Jadi uh, di dalam Islam apabila seseorang itu yang ini peniaga mesti dia mesti ada yang Ini sesuatu yang ini yang dia uh, menjualnya. Betul ke tidak? Maka ini dikirakan sebagai dikirakan sebagai arud Jadi ada zakat yang khusus ini bagi bagi perniagaan. Jadi zakat simpanan, zakat simpanan, yani ini adalah zakat mas dan perak Yang mana seperti mana kita mengatakan dan selepas itu kita ada zakat perniagaan. Jadi jangan kita keliru di sini. Mungkin saya nak terangkan sikit ini uh, perkara ini sebab uh, saya lihat ini ada beberapa jamaah dia keliru tentang beberapa apa ini istilah kita zaman sekarang misalan kita menggunakan istilah zakat simpanan kita harus faham ini apa yang ini maksud ini zakat simpanan dia se sebenarnya lebih le lebih afdal bagi saya wallahu alam. kita tidak menggunakan istilah ini zakat simpanan sebab uh, dia kadang yang ini boleh membawa kepada kekeliruan ada orang ini men dia menyangkakan zakat simpanan adalah apa yang disimpan adalah apa yang ini yang dia adalah apa yang ini yang yang dia simpan. Yang ini makna ini tidak salah cuma apa yang kita faham adalah zakat yang ini kalau sekiranya ia berbentuk yang ini wang. Yang ini ia balik ini kepada zakat emas ataupun zakat perak. Maka dia balik ini kepada nisab dan dia balik ini kepada dia balik ini kepada haul. Begitu juga berkenaan dengan zakat tanaman. Zakat tanaman yang ini dia berbeza dengan zakat uh, zakat ini emas ini dan perak dan tapi akan tetapi dia juga yakni simpanan seseorang ataupun harta seseorang. Nampak tak? Jadi kita harus ini membezakan a uh, zakat dalam segi wang iaitu balik kepada emas dan perak dan zakat ini bagi tanaman ini sebagai misal dan zakat bagi perniagaan. Jadi kalau sekiranya seseorang itu misalan dia ada duit, uh, dia ada wang dan dia ada perniagaan, maka di sini ada dua jenis zakat yang berbeza. Dua jenis, jenis zakat ini yang yang berbeza. Maka sekarang kita akan membicarakan tentang zakat. Apakah yang dimaksudkan dengan zakat perniagaan dan penulis ada memberikan ada memberikan misal. Maka beliau memulakan dengan mengatakan idza malaka ardan haulan wa kana qimatuhu fi akhir al nisaban lazimathu zakatuhu. Ini adalah perkara yang pertama sekali insya-Allah kita akan bahaskan perkara ini. Uh, walaupun jumlah ini pendek tetapi dia adalah sangat sangat penting sekali untuk kita memahaminya. Penulis uh, memulakan dengan apabila seseorang itu memiliki sesuatu barangan yang mana dia niat untuk melakukan peniagaan dengan barangan tersebut. Ini dimasukkan dimaksudkan dengan art di sini. Art yakni dia adalah uh, mufrad jamak ni adalah urud. Yaitu barangan yang nak dilakukan peniagaan baginya. Yakni misalnya adalah misal kita ambil misal yang mudah ya. Uh, yakni satu orang yang ini misalan dia beli handphone dia beli handphone dan dia nak jual handphone. Dia nak dia nak jual handphone. Misalnya ini dia ada kedai handphone. Jadi dia beli yang ni handphone a uh, yang ni mungkin yang ni 100 200 handphone ini sebagai misal. Dia membelinya dengan harga cost price. Ha? jadi dengan harga dengan harga cost price. Maka apabila dia memilikinya Apabila dia membelinya maka dia telah memilikinya betul ke tidak? Apabila dia membelinya dia telah memilikinya dan dia memilikinya dengan niat peniagaan. Maka di sini bermula haul Di sini yang ini bermula Bermula haul Jadi sebagai misal Dia membeli handphone misalan Dia membeli handphone yang ini 100 handphone Yang ini pada 1 Muharram Pada 1 1 Muharram Yang ini tahun ini sebagai misal Dan dia niat Perniagaan Dia niat perniagaan Maka bila yang ini haulnya bermula Haulnya bermula pada 1 Muharram Haulnya bermula pada 1 Muharram Sebab yang ini sekarang Yang ini dia beli barangan dan dia niat perniagaan Dia beli barangan Dan dia niat perniagaan Beza kalau sekiranya dia membeli barangan Tapi tak niat uh, perniagaan Dia beli barangan untuk nak berikan hadiah kepada orang semua Misalan dia beli 100 handphone Dan dia nak memberikan pada Tiap-tiap anak yatim Ini misalan satu handphone Sebagai misal Ini tidak ada zakat Ini kita tidak mengatakan perniagaan Nampak tak? Maka ini dia ini setakat jual beli dan selepas itu yang ini dia uh, memilikinya Ataupun satu orang yang ini misalnya Yang ini dia beli yang ini 100 handphone Dia mengatakan saya nak simpan kat rumah Saya nak simpan kat rumah Apa maksudnya? Yang ini maksudnya dia tidak niat berniaga Afon ni sekejap dia tidak niat, dia tidak niat berniaga. Ada zakat ke tidak ada zakat? Tidak ada zakat ya. Tidak ada. Tidak ada zakat. Jadi apa yang penting di sini kita harus faham pertama sekali adalah dia memiliki barangan tersebut bila dia memilikinya dan dia niat peniagaan. Baik, apa yang akan jadi di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya dia niat ini sedemikian dia memiliki niat dan dia niat jadi perniagaan dan setelah sampai satu haul ini di sini dia mengatakan di sini idza malaka ardan haulan dan setelah yang ini berlalu satu haul ini maksudnya tadi kita memberikan misal yang ini muharram tahun yang ini muharram ini yang tahun depan lagi satu perkara yang saya ingin ingatkan para jemaah sekalian bila kita membicarakan tentang haul, kita membicarakan tentang kalender Islam ya, bukan yakni jangan sekali-kali kita menggunakan kalender a uh, yakni solar kita. Ramai jemaah kita misalan yakni kalau kita menanyakan misalan, bilakah haul awak bermula? Haul saya mula pada Januari tahun 2000, misalan. Ya ini, ini masalah ini. Januari yakni tahun tahun yakni 2000 haul ini dia kait mengait ini dengan kalender Islam. Jadi kita nak kena trace balik Januari, Januari yang ini tahun yang ini 2000, tahun 2000, yang ini tahun bulan berapa dalam bulan Islam. Daripada situ kita dapat tahu ini haulnya. Jadi supaya kita tidak berlaku pencanggahan ini di sini. Jadi kita sentiasa balik kepada kalender Islam. Jadi tiap-tiap orang Islam mesti faham ini masalah ini. Jadi itu sebab saya menggunakan misal Muharram. Saya tidak menggunakan Januari. Sebab ada perbezaan di antara bulan sol, uh, kalender solar dengan kalender kalender uh, lunar. Cuba bayangkan kalau dia membicarakan tahun 2000, Januari ini tahun 2000, maka sudah yakni ber, bertukar yakni, bertukar apa kita mengatakan yakni haul Sebab kita mengambil iktibar kalender Islam ini di sini. Hukum ahkam kesemuanya bersangkut paut dengan kalender Islam. Bukan yakni kalender kalender Gregorian kita yang kita menggunakannya. Jadi ini juga perkara yang kita harus berwaspada. Wa idza malaka ardan haulan wa kana qimatu fi akhiril haul. Selepas itu penulis mengatakan akhir haul. Zakat perniagaan ini dia berbeza ya. Aa, kita lihat ini kepada kita lihat ini kepada akhir haul. Kita tidak lihat ini kepada permulaan haul. Permulaan haul hatta kalau dia tak sampai kepada nisab, kita kita tidak ada mengambil iktibar. Tetap ini haulnya bermula. Apabila dia sampai kepada akhir haul Kalau dia sampai kepada nisab Yang ini misalan Kita memberikan misalnya ini Dia beli 100 handphone ha? 100 handphone Satu handphone 100 dolar sebagai misal 100 handphone ah 10 ribu 10 ribu dolar 10 ribu tentu sekali Yang ini sampai kepada nisab Ini cost price Lepas itu yang ini dia jual Yang ini handphone Yang ini misalan Dia dapat dia dapat jual 50 handphone misalan Dan tiap-tiap handphone dia dapat Keuntungan misalan sekian-sekian Yang keuntungan Maka tak tak semua handphone dia dapat dijual ini pada akhir haul. Jadi bagaimana dia nak dia nak mengeluarkan dia nak mengeluarkan zakatnya maka dia mengeluarkan uh, jumlah yang dia dia telah menjualnya dan keuntungannya dan juga jumlah handphone yang belum lagi dijual. Sekarang yang ini dia telah jual yang ini 50 handphone dan dia belum lagi jual 50 handphone. Jadi 50 handphone tadi cost price ni cost price ni berapa? Tiap-tiap uh, handphone ada 100 dolar. Jadi kita mengambil yang ini tiap-tiap handphone yang 100 dolar Kita kali yang ini 50 Jadi kita dapat 5,000 Jadi 5,000 ini yang belum jual Yang dah jual juga 5,000 dolar Cost price Lepas itu dia ada keuntungannya Keuntungannya letaklah 3 uh, Misalnya yang ini 5,000 dolar Jadi semua sekali berapa? 15,000 Maka dia mengeluarkan zakat bagi 15,000 Yang ini cost price dan juga dengan keuntungan Termasuk handphone yang belum lagi dijual Kita mengambil cost price ini jadi dia telah menjual 50 handphone, dia belum lagi jual 50 handphone. Jadi dia mengeluarkan zakat bagi kesemua yang ini handphone. Yang belum dijual dan juga yang telah dijual termasuk keuntungannya. Jadi semua sekali RM15,000 maka dia mengeluarkan 25% daripada RM15,000. Ini adalah ringkas yang dibagi zakat perniagaan. Jadi saya harap dengan misal ini insyaAllah yang ini dia memberikan kepada kita yang ini kefahaman yang ini yang baik dalam dalam yang perkara ini. Jadi lagi sekali saya ingin mengingatkan zakat ini yang dikenali sebagai zakat simpanan, zakat simpanan, zakat peniagaan zakat peniagaan. Kalau sekiranya kita satu orang ini yani, dia berniaga handphone, selepas itu dia ada, dia ada duit misalan, dia simpan duit misalan kat bank ke ataupun kat bawah, dekat dekat rumah ni dan sebagainya. Maka dia kena kena mengambil iktibar berapa banyak duit yang dia ada. Yang ni misalan duitnya misalan cash ya, duit cashnya yang dia ada misalan yang dia simpan Uh, tak, kita tak ambil, ambil kira sama ada apa jenis bank. Ada orang mengatakan saya ada dua akaun, saya ada tiga akaun. Kita tidak mengambil aktibar sama ada dia ada dua akaun ke ada sepuluh akaun. Yang penting adalah dia mesti mengetahui berapa banyak duit dia ada. Berapa banyak duit dia ada. Akaun yang ini sama ada dia ada dua akaun atau sepuluh akaun. Akaun itu adalah miliknya. Betul ke tidak? Duit itu adalah miliknya. Maka sekarang kita mengatakan semua akaun ini, semua ini akaun ini berapa yang ini jumlahnya berapa yang ini jumlahnya. Misalan ini dia mengatakan saya duit yang ini misalan saya ada sepuluh ribu sebagai misal ya. Ini saya memberikan misal ini untuk supaya mudah kita kita faham ya. Jadi saya menggunakan jumlah yang ini yang senang kira ya. Uh, dia mengatakan dia ada sepuluh ribu dolar misalan. Sepuluh ribu dolar duit cash. Tapi duit duit yang ini simpanan ini bila haulnya uh, ini haul ni berbeza betul ke tidak? Haul yang berbeza. Yang ini berbeza. Ya ni dia mengatakan saya semenjak tahun 2000 Yang ni misalan saya simpan duit dan duit saya sentiasa lebih daripada nisab. Khalas tahun 2000 itu berapa nisab uh, bila haulnya? Uh, itu sebab ini kita harus menggunakan kalender Islam ini supaya kita melepaskan diri kita daripada masalah. Kalau misalnya ini dia mengatakan Ini pada bulan Syawal. yakni pada bulan Syawal duit saya tahun 2000 telah sampai kepada nisab. Maka tiap-tiap tahun yakni bulan Syawal ini 14 hari bulan sebagai misal saya mengeluarkan zakat. 14 hari bulan bulan uh, 14 hari bulan Syawal Tiap-tiap bulan saya mengeluarkan zakat, mengeluarkan zakat sampai yang ini tahun ini. Maka zakat yang ini simpanannya 14 syawal. 14 syawal. Ini adalah zakat yang berbeza. Baik, bagaimana dengan zakat yang ini peniagaan? Zakat peniagaan saya mula yang ini misalnya bulan Muharram seperti mana kita mengatakan. Nampak tak? Haulnya berbeza. Jadi saya membeli yang ini handphone yang ini pada tahun 2021 ini. Yang ini bulan Muharram yang telah lepas ataupun bulan Muharram tahun lepas ini misalnya saya membeli ini 100 ini handphone selepas itu tahun ini Muharram telah sampai ini kepada haul dan saya telah jual 50 seperti mana kita mengatakan maka dia mengeluarkan zakat ini bagi 15 ribu ini misal tadi ya maka zakat ini bagi 15 ribu adalah zakat bagi 15 ribu lepas itu zakat bagi 10 ribu bagi apa yang ini bagi bagi duit simpanan bila yang ini diwajibkan dia mengeluarkan dia mengeluarkan yang ini bagi 14 syawal jadi dia ada dua dua haul ini di sini satu haul yang ini bulan Muharram lagi satu haul yang ini bulan bulan yang ni Syawal itu sebab ini orang yang ada peniagaan yang ini mesti faham ini masalah ini. Jangan kita menyatukan yang ini kesemuanya jadi dia menjadi campur aduk lepas itu kita juga menjadi keliru dan kita hanya ada sebahagian yang ini peniaga peniaga dia tak faham yang ini dia menyangkakan a uh, zakatnya hanya duit simpanannya sahaja. Tapi bagaimana dengan kedainya? Bagaimana dengan barangannya yang ini yang dia berniaga? Dia nak kena mengambil iktibar dia bukan yang ini zakat, yang ini seorang peniaga, hanya duit simpanan saja. Ini masalah besar. Mungkin ada orang menyangkakan dia dah keluarkan zakat, tapi sebenarnya yang ini selama dia melakukan peniagaan, dia belum lagi mengeluarkan sebahagian daripada zakatnya. Ini adalah kesilapan sebahagian yang orang yang melakukan peniagaan, yang tidak memahami yang ini masalah ini, mereka mungkin menyangkakan mereka telah mengeluarkan zakat, tetapi hakikatnya yang ini mereka belum mengeluarkan zakat sepenuhnya. Kita tidak mengatakan mereka tidak mengeluarkan zakat langsung, Hat, Hatta kalau mereka mengeluarkan zakat, mungkin mereka menyangkakan zakat simpanan saja. Ha? dia, dia kira duit dia ke dekat bank. Seperti mana ramai orang hari ini, dia datang ini ke masjid, dia mengatakan saya ada duit dalam bank sekian-sekian. Jadi dia mengeluarkan hanya duit dalam bank. Tapi bagaimana duit di rumahnya? Bagaimana cash yang dia simpan? Semua nak kena mengambil kira. Bagaimana dengan perniagaannya kalau sekiranya dia ada? Dia ada yang ini perniagaan. Bila haulnya? bila haul ya, dia masih mengetahui yang ni. haul peniagaan bila kalau kita menanyakan kepada ni misalnya ini awak melakukan peniagaan bila ini haul awak ha, saya pun tak tahu ya salam ini bagaimana nak mengeluarkan bagaimana nak mengeluarkan zakat ah ha? dan kita tidak boleh mengatakan tak apa saya campur kesemuanya yang ni. macam mana yang ini kita nak kira kita nak campur yang ini kesemuanya sebab kita kena mengambil aktibar barangan peniagaan kita kalau jual baju yang ini misalnya Bukan saja masalah yang ni, baju yang telah dijual. Bagaimana baju yang belum dijual? Kita harus mengtakdirkan me, apa yang ini harganya. Jadi saya ingin mem, uh, memberitahu uh, mem, uh, membicarakan Perkara-perkara seperti ini supaya kita dapat berfikir. Ini adalah daripada masalah yang berlaku dalam masyarakat kita. Jadi harus sekali kita faham ini perkara ini dengan dengan baik. Kalau ada orang menyangkakan bab zakat ini ini mudah, ini hanya kita ada nisab haul, ya bukan ini semudah ini itu. Kalau tak ini ulama kita tidak mengarang kitab-kitab ini seperti ini, kitab umdah ini. Kita lihat ini bab zakat. Ha, ada beberapa perkara yang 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 lain yang kita harus ini mengambil iktibar. Baik, sekarang ini kita pergi kepada yang seterusnya. Jadi berapa banyak dia kena keluarkan penulis mengatakan hiya rubul ushur, yakni maksudnya 2.5%. 2.5%. Jadi tadi misal kita mengatakan zakat ini bagi jualan handphone tadi, dia beli 100 handphone, dia dapat jual 50 dalam satu tahun, maka dia tiap-tiap handphone yang ini dia jual misalan 150 dolar, ...50 $50 adalah keuntungannya, $100 dolar cost price-nya. Maka apabila dijual $50, maka berapa yang ini profit? Profit adalah $5,000, betul ke tidak? Selepas itu cost price-nya juga $5,000 ha, bagi 50 handphone. Lagi 50 handphone belum dijual. Juga kita mengambil kita mengambil aktibar ha, sebab dia niat perniagaan bagi handphone $50 tadi. Jadi 50 handphone yang belum dijual harganya 5000. 50 handphone yang telah dijual harganya 5000 dan Keuntungannya juga RM5,000. Jadi RM5,000 campur RM5,000 campur RM5,000. Berapa yang ini dia keluar? Dia keluarkan bagi RM15,000. Jadi 2.5% daripada daripada RM15,000. Jadi kita boleh kira yang ini. Ya, hanya berapa? Beberapa ratus sahaja duit zakatnya. Selepas itu penulis saya ini mengatakan dengan dua syarat. Ha, ini Tadi saya telah ringkaskan ini syaratnya. Tapi kita lihat lagi sekali apa yang ini penulis saya ini mengatakan. Dia mengatakan Bishartai ini diwajibkan dia mengeluarkan zakat perniagaan dengan dua syarat. Yang pertama sekali adalah ayam talikahu bi muawadhah. Ini seperti mana tadi saya mengatakan itu sebab tadi saya memberikan misal satu orang beli handphone. Tapi kalau dia diberikan sebagai hadiah misalnya. Dia diberikan ini sebagai hadiah. 100 handphone yang ini diberikan ini sebagai sebagai yang ini hadiah. Ini adalah situasi yang berbeza. Ini adalah situasi yang ini yang berbeza. Ini akan yang akan disebutkan ini oleh penulis ini nanti. Jadi yang pertama sekali adalah dia memilikinya dengan adanya transaksi. Dengan adanya transaksi. Yang ini seperti apa? Seperti dia membeli. Seperti yang ini dia membeli yang ini handphone tersebut. Ini yang pertama. Yang kedua adalah yan wiya hala tamalluki atijarah. Dia niat perniagaan. Dia niat perniagaan. Jadi dia membeli barangan itu dan dia niat dia niat yang ini perniagaan. Maka ini adalah dua syarat yang mana diwajibkan ke atasnya haul. Diwajibkan ke atasnya haul. Apabila sampai kepada akhir haul, kita lihat. Sama ada wangnya sampai kepada, perniagaannya sampai kepada nisab ataupun tidak. Ada sebagian orang misalan, dia jual handphone. Kita memberikan misal handphone sekali lagi. ya. Ha? Dia jual handphone. Tapi dia jual handphone sedikit saja. Ha? Misalan, dia beli 10 handphone. Niat yang ini perniagaan. Satu handphone 100 dolar. 10 handphone 1000 dolar. Pada akhir haul dia jual ke semua 10 handphone dia dapat uh, keuntungan 1000. Ini tidak ada zakat. Betul ke tidak? Walaupun haulnya bermula, haulnya bermula apabila dia beli handphone tersebut dan dia niat perniagaan, haulnya bermula. Akan tetapi pada akhir haul tidak ada zakat yang ini bagi ini. Apa sebabnya? Sebab dia tidak sampai kepada nisab. 2000 dolar belum lagi sampai yang ini kepada 2000 dolar belum lagi sampai yang ini kepada nisab. Selepas itu penulis mengatakan falau malakahu. Ah ha, ini adalah misal yang akan disebutkan oleh penulis apa yang dimasukkan dengan dia memiliki dengan dengan transaksi. Dia mengatakan kalau dia memiliki niat bi'ir sin auhibatin. Satu orang mendapat harta waris daripada bapa dia yang telah meninggal misalnya. Dan dia mendapatkan harta yang ini warisan. Maka ini kita mengatakan dia mendapatinya yakni bukan yakni dengan apa-apa yang ini transaksi dia mendapati dengan warisan ataupun dia mendapati dengan hadiah hibah satu orang yang ini memberikannya yang ini sebagai sebagai yang ini hadiah satu orang yang ini dapat yang ini hadiah yang ini misalan maka uh, ini berbeza dengan dia membelinya ini berbeza yang ini dengan dengan dia yang ini membelinya satu orang yang ini dia mendapat yang hadiah tak semestinya dia niat peniagaan betul ke tidak sekarang ini misalan, uh, seorang yang ini bapa yang ini meninggal dunia dan dia ada 100 handphone. Maka anak lelaki misalnya dia tinggalkan anak, anak lelaki, anak lelaki mendapat ini harta ni misalnya, maka barangan tersebut ini diberikan ini kepada kepada anak lelakinya. Maka sekarang ini kita mengatakan uh, yang ini tidak ada tidak ada transaksi di sini. Dia mendapati yang ini warisan itu begitu sahaja. Maka di sini tidak ada zakat yang ini bagi barangan yang ini tersebut. Kita tidak mengatakan ini adalah zakat yang ini perniagaan. Sebab yang ini pertama sekali dia mendapatinya bukan yang ini dengan transaksi dan perkara yang kedua dia tidak memiliki dia tidak dia tidak niat yang ini untuk melakukan perniagaan. Au bayin walam yanwi tijara fala zakata ataupun yakni kalau dia membeli barangan itu tapi dia tidak niat perniagaan ini seperti juga misal tadi kita mengatakan dia beli 100 handphone dia mengatakan saya nak simpan saja saya tidak mau melakukan apa-apa perniagaan fala zakata tidak di, tidak ada zakat yang ini bagi bagi perkara tersebut. Jadi dia mesti ada transaksi dan perkara yang kedua adalah dia mesti niat perniagaan. Apabila dia niat perniagaan baru mula haul kalau tidak yang ini tidak mula haul. Fa in ishtarahu bin kamilin. Penulis mengatakan kalau sekiranya dia membelinya dengan nisab. Kamilin minan naqdain. Inilah misal seperti dia bagi 100 handphone misalnya. Tiap-tiap handphone 100 dolar. 100 handphone di 10000 dolar. Taib 10000 dolar walaupun dia belum jual Dah sampai nisab ke belum? Dah sampai nisab. Selepas itu beliau mengatakan bana haulahu ala haulin naqdi. Bana haulahu ala ala hauli an-naqdi wa in ishtarahu bi ghairi dhalika imma biduni nisab aw bi ghairi naqdin. Sekarang ni ini kalau dia membelinya misalnya. Dia membeli yakni 100 handphone, maka setelah dia membelinya dan dia niat perniagaan bermula nisab. Uh, bermula haul afwan. Bermula haul. Maka sekarang ini haulnya bermula ini dengan wang yang digunakan untuk membeli barangan itu. Walaupun dia belum lagi memulakan perniagaan. Walaupun haulnya ini telah haulnya telah bermula. Ini penulis mengatakan. Haulnya ini telah bermula. Kalau sekiranya dia membelinya dengan uh, selainnya, yakni misalan yakni dia membeli ini barangannya bukan ini dengan wang, tapi dengan barangan yang lain. Ini seperti butter trade dia membeli yang ini dengan barangan yang ini yang lain. Juga kita mengambil iktibar berapa harga barangan itu. Imma biduni nisab au bi ghairi naqdin sama ada dia belum lagi sampai kepada nisab ini misalan dia punya capital misalan 2000. Ah ha, 2000 dolar. Sama ada dengan 2000 dalam segi dalam segi apa kita mengatakan wang ataupun ini dalam segi barangan. Dalam segi wang kalau dia belum lagi sampai kepada nisab ini belum lagi belum lagi haul. Au bi ghairi naqdin selain ini dari seperti mana kita mengatakan selain daripada wang seperti barangan fa hauluhu minasyira bila yakni haul ni yakni bermula haul ni yang bermula yakni apabila yakni berlaku dia melakukan pembelian yakni dia membeli yakni barangan yakni untuk berniaga yakni sebagai misal satu orang yang ini misalan dia ada kereta dia ada kereta. Selepas itu dia jual yang ni keretanya dan dengan penjualan yang ni kereta maksudnya dia tukar kereta dengan barangan. Dia jual dia dia memberikan keretanya kepada seseorang itu dengan apa? Dengan 100 handphone. Dan dia niat yang ni 100 handphone ini aa, sebagai peniagaan. Maka mula haul. Aa, mula mula haul yang ni dengan pembelian. Jadi sama ada dia membeli dengan wang ataupun dia membeli dengan barangan. Kita kena lihat sama ada dia sampai kepada uh, yakni kalau dia sampai sama ada dia sampai kepada nisab ataupun dia tidak sampai yakni kepada nisab haulnya bermula bilakah yakni haulnya bermula haulnya yakni bermula dengan dia membeli barangan itu sama ada dia membeli dengan wang ataupun dia membeli dengan barangan yang sama seperti misal tadi kita mengatakan dia membeli 100 handphone maka haulnya bermula dengan pembelian. Begitu juga kalau dia membeli handphone tersebut dengan selain daripada wang, haulnya yang bermula yang dengan dia membeli barangan yang untuk untuk yani perniagaan. Sama ada ia sampai kepada nisab ataupun tidak, haulnya akan bermula. Ini berbeza dengan bagi mas dan perak. Zakat bagi mas dan perak, kita ia hanya bermula haul apabila dia telah sampai kepada nisab. Tapi zakat perniagaan, sama ada dia sampai kepada nisab ataupun tidak, haulnya yang ini telah, telah yang bermula. Jadi insyaAllah kita berhenti di sini sebabkan masa kita akan teruskan pada minggu yang akan datang. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين